Ni hao all, Water Shelf. Akhir from Selangor. Saya masuk Kung Kuan atas sebab saya memang nak belajar bahasa Mandarin. Saya suka Mandarin daripada saya tengok cerita Hong Kong, Hokkien, dan juga saya selalu dengar lagu Wong Li Hong, All The Thing You Never Knew. Daripada situ saya suka cakap bahasa Mandarin, dan juga Kung Kuan membantu saya daripada segi pronunciation ataupun nak sebut daripada Hanyu Pinyin. Wow, cukup komplit dia explanation dia. Okay Syah, sepanjang Syah berada di Kung Kuan ni kan, mungkin Syah boleh share sikit your best experience lah dengan Kung Kuan. Yang paling saya suka, okay, yang pertama sekali dia punya EFO, iaitu kita boleh memilih beberapa orang untuk kita berurusan. Yang kedua adalah lausia dia, iaitu saya sebelum ni dengan Hana, BL Hana, pergi ke Fefe Lausia. Saya dengar akak ke Kemal, yes. Nak jadikan cerita, best experience yang saya suka kat sini adalah korang suka bagi peluang dekat orang baru untuk macam sekarang, cuba tanya apa experience korang, lepas tu apa benda yang Kung Kuan ajar dekat korang. Macam itulah, saya sangat sukalah sebab saya bukannya nak kata intro bukan, extro pun bukan, saya tengah-tengah. Jadi tak ada saya segan seseorang macam tu. So maybe kan Syah boleh share sikit tak pengalaman Syah belajar dengan Kung Kuan ni? Pertama sekali, lausia kita ajar perkara yang paling asas, iaitu pengenalan Hanyu Pinyin, sama ada daripada girls and boy, daripada CIC 1 sampailah habis. Dan yang paling best adalah bila saya dah habiskan CIC 1, saya boleh ulang sampai saya boleh orang kata faham apa yang saya belajar tu. Syah dah ulang berapa kali dah kelas CIC? Saya rasa dekat dalam tu jalan 2-3 kali. Itulah kan sebab apa kita punya Ferik Lausia juga pernah cakap kan, which is kita kena belajar Mandarin ni sampai kita boleh mengajar orang lain. Ha Syah, so maybe Syah boleh share sikit lah, berapa orang Lausia dah Syah belajar kat Kung Kuan? Yang orang India tu, apa, BL Asia ya? Asia. Asia Lausia. Terus saya belajar dengan Ika Lausia, Fefe Lausia. Oh, tiga Lausia dah tau. Dia orang kata apa? Cakap dia cerita. Kan? Gitu, betul. Okay, so kita ucapkan Syah, Syah, Guna-Guna untuk Syah. So, continue belajar.